Baiklah, terima kasih di atas kesediaan anda bersama kami di saluran 501 Esra Awani. Dan untuk kabar dari Sarawak, kita mulakan mengenai cadangan untuk memberi subsidi bahan api kepada pemilik kenderaan di bawah CC 2,400 CC masih dalam pertimbangan kerajaan. Syafiq Ahmad ada laporannya. Kerajaan Persekutuan menerusi Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna akan mempertimbangkan cadangan untuk memberikan subsidi bahan api pada pemilik kenderaan berkapasiti 2,400 cc, khususnya melibatkan masyarakat di luar bandar Sarawak yang menggunakan kenderaan pacuan empat roda. Perkara itu didedahkan oleh Timbalan Menterinya Chong Chen Jen ketika diminta mengulas mengenai isu berkenaan pada Selasa. Sebelum ini, Menteri Kewangan Lim Guan Eng telah mengumumkan subsidi bahan api diberikan kepada kenderaan berenjin 1,500 cc dan ke bawah pada pembentangan bajet 2019. Bagaimanapun, tambah Chong, skim subsidi tersebut belum dimuktamadkan. Malah pihaknya telah memaklumkan perkara tersebut kepada Kementerian Kewangan berhubung isu itu terutama di Sarawak yang melibatkan kenderaan pacuan empat roda di kawasan luar bandar. Kerajaan katanya sedang mengkaji perkara itu bagi memastikan ia dapat menampung keperluan rakyat. Certain needs, you know, certain sectors, and how the thing is going to be channeled, the subsidy is going to channel. All these are still in the process of under consideration. Alright. Kerajaan Pakatan Harapan sebelum ini diminta untuk mengkaji semula pemberian subsidi bahan api kepada kenderaan berkapasiti enjin 1,500 cc dan ke bawah. Dan ini pula, 5 warga Indonesia ditahan reman bagi membantu siasatan kes pembunuhan seorang pekerja ladang. 5 suspek warga negara asing direman 5 hari sehingga Rabu ini bagi membantu siasatan kes bunuh seorang pekerja sebuah ladang di Marudi. Menurut pemangku Ketua Polis Daerah Marudi, ASP Jaimi Husin, pekerja ladang itu ditemui ditinggalkan di parit berhampiran rumah pekerja ladang. Mayat mati dijumpai oleh saksi di dalam parit berhampiran rumah pekerja di ladang tersebut. Dan hasil daripada siasatan pihak polis dan gerakan yang dilancarkan, pihak polis daripada IPD Marudi telah berjaya setakat ini menahan 5 orang suspek yang dipercayai terlibat di dalam kes ini. Mengesahkan demikian dalam sidang media di Marudi, katanya kejadian dipercayai berpunca daripada salah faham antara mangsa dan suspek terlibat. Malam sebelum kejadian, suspek terlibat dikatakan telah mengadakan sesi minum dan dipercayai ditegur oleh mangsa sehingga berlakunya pergaduhan dan pergelutan yang menyebabkan kematian warga asing berkenaan. Akibat pergaduhan itu, mangsa telah mengalami kecederaan di leher kiri, perut dan lengan kiri dipercayai ditetak dengan menggunakan senjata tajam. Kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Sekian dahulu kabar dari Sarawak untuk hari ini. Jika anda tertinggal kabar dari Sarawak maupun kabar dari Sabah untuk hari ini atau hari-hari sebelumnya, jangan risau, layari saja laman web kami astroawani.com. Saya Asim Hassan dan kita jumpa lagi.